Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna hadhihi tazkirah faman syaa'a attakhadha ila rabbih sabila. Sesungguhnya ini adalah ayat peringatan. Barang sesiapa yang ingin menghendaki kebajikan dirinya, maka ia memilih jalan kepada Tuhannya. Wa fi ayatil ukhra, innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim yaslawnaha yawmaddin wa ma hum anha bighaibin. Sesungguhnya orang-orang yang berbakti benar-benar akan memasuki syurga yang penuh kenikmatan, dan sesungguhnya orang-orang yang durhaka benar-benar akan memasuki neraka jahim. Mereka tidak akan keluar daripadanya. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang saya muliakan Profesor Syarifah, yang saya muliakan pengurusi majlis, juga yang saya muliakan profesor-profesor, pencara-pencara UiTM. Saya Ustaz Farmadi Zamzami Ali, Pengetua Pusat Komuniti Islam Yayasan Al-Insaniyah Aceh, merakam Mudir Ma'had Tahfiz Serambi Madinah, merakamkan tahniah dan setinggi-tinggi terima kasih di atas keprihatinan tuan-tuan, puan-puan, terutama kepada masyarakat Malaysia yang telah pun membantu semenjak tsunami dahulu. Oleh itu, di sini kami aturkan ribuan terima kasih dan kami menjemputlah tuan-tuan dan puan-puan ke Aceh. Nanti saya bagi adresnya tuan-tuan. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah, saya tidak menyangka dan tidak menduga bahawa kehadiran saya di Menara Gading yang begitu mewah ini adalah biiznillah dan wasilah daripada Profesor Suhaimi juga untuk mendatangkan saya ke tempat yang mulia ini. Sebenarnya kehadiran saya di sini bukanlah untuk nak berceramah, nak memberikan ilmu pengetahuan. Apatah lagi ini memang gudangnya ilmu. Tuan-tuan dan puan-puan, sungguh bernasib baik. Bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, karena profesor-profesor, pensyarah-pensyarah ini adalah pilihan-pilihan Allah Subhanahu wa ta'ala. Narfa'u darajatim man nasya', kami mengangkat beberapa derajat orang-orang yang kami kehendaki. Kami berikan ilmu, pengetahuan dan hikmah. Subhanallah. Tuan-tuan dan puan-puan sangatlah berdoa. Subhanallah walhamdulillah. Oleh sebab itu saya datang kemari hanyalah tidak lain adalah untuk memperkenalkan, barangkali bersilaturahmi dengan tuan-tuan yang ada di sini, seperti difirmankan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam surah Al-Hujurat ayat 13. Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min zakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum.
Wahai manusia, sesungguhnya kami ciptakan kamu dari seorang laki-laki dan seorang perempuan, dan kami jadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku untuk saling kenal mengenal. Ingat, sesungguhnya yang paling mulia di antara kamu ialah sesiapa yang paling takwa di antara kamu. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah, saya sangat kagumlah dengan kompleks ini, terutama profesor-profesor yang muda-muda. Begitu Allah Subhanahu wa taala memberikan ilmu Allah Subhanahu wa taala kepada siapa yang dikehendaki. Ini tidak mudah. Saya teringat kepada perkataan Profesor Hamka. Perjuangan ini, mencari ilmu ini tidaklah semudah yang kita bayangkan. Berjalan di atas labuh yang lapang, bertaburan bunga dan kembang, tetapi penuh dengan perjuangan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, izinkan saya untuk mengambil berkah di majlis yang mulia ini untuk berkongsi beberapa ayat suci Al-Quran sempena di pertengahan Ramadan pada hari yang ke-15 Ramadan ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Baqarah ayat 183. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa seperti mana telah diwajibkan kepada umat-umat terdahulu sebelum kamu, agar kamu bertakwa. Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kita puasa setiap tahun agar mencapai takwa. Karena takwa inilah menjadi lesson masuk syurga. Kenapa takwa itu menjadi patokan lesson masuk syurga? Innalil muttaqina mafaza. Sesungguhnya hanya orang-orang yang bertakwalah yang layak masuk syurga Allah. Syarat-syarat untuk dapatkan lesson ini, tuan-tuan dan puan-puan, ada 3. Disebutkan di dalam surat Al-Baqarah ayat 3. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mereka beriman kepada yang gaib, mendirikan salat dan menginfakkan sebahagian rezeki yang kami berikan kepada mereka. Apapun ibadah kita, salat kita, tarawih kita di waktu malam, qiyamul lail, hatta naik haji pun, ulang alik umrah pun, itu belum lagi sempurna sebelum kita menginfakkan harta yang kita sayang. Dalilnya di dalam surah Ali Imran ayat 92. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alim. Kamu sekali-kali tidak akan sampai kepada kebajikan yang sempurna sebelum kamu infakkan harta yang kamu sayangi. Dan apa saja yang kamu infakkan itu, sungguh Allah Maha mengetahuinya. Wang ringgit yang kita sumbangkan ke surau, ke masjid, ke anak yatim, itu hari-hari, tuan-tuan, itu tak luput daripada catatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ramadan ini sumbangkan sebanyak-banyak, infakkan sebanyak-banyaknya. Pastikan, karena bulan ini adalah bulan offer pahala dia, tuan-tuan. Allah Subhanahu wa ta'ala bahkan akan memulangkan pulangannya menjadi 700 kali ganda. Dalilnya di dalam surah Al-Baqarah ayat 261. Mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Perumpamaan orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah seperti sebiji benih yang menumbuhkan 7 tangkai. Tiap-tiap tangkai ini tumbuh 100. Allah melipat gandakan
bagi sesiapa yang dia kehendaki. Artinya, kalaulah umpamanya kita bagi surau atau masjid ke RM50, setakat hari-hari biasa itu Allah Ta'ala pulangkan RM35,000. Itu hari biasa. Ramadan ini lain dia, ceritanya lain. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Ini janji Allah. Pada hakikatnya, bila kita sumbangkan, kita infakkan, kita tabung amal ke masjid, ke surau ke, itu hakikatnya telah pun kita transfer duit kita itu ke akaun kita, ke bank Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mana ada bank-bank di dunia ni yang memulangkan pulangan sebanyak itu? Ini janji Allah di dalam surat Az-Zariyat ayat 5, innama tu'aduna lasadiq. Sesungguhnya apa yang dijanjikan kepada kamu pasti benar. Cakap orang Aceh, surely that which you have been promised is true. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah, Ramadan ini adalah bulan tambah nilai. Pastikan kita tambah nilai secukupnya, karena kita nak mengharungi lebuh raya syurga yang begitu hebat. Kita nak cepat berjumpa dengan Rasulullah, nak bertemu dengan Sang Pencipta kita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu saya masuk ke Malaysia, begitu dibawa turun airport, dibawa ke highway, langsung saya terbaca, pastikan lorong anda. Ada 3 lorong, yang tunai, touch and go, kemudian yang sebelah kanan yang tak buka cermin tu apa? Smart tag. Tak apa ya. Subhanallah. Ini adalah iktibar. Saya terbayang kepada ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa'tabiru ya ulil absar. Nanti di yaumil qiyamah pun ada 3 lorong Allah sediakan tol ke syurga, iaitu as-sabiqun as-sabiqun, yang paling kanan. Ini yang paling laju, syuk, bagaikan kilat. Kemudian ashabul yamin. Kemudian yang paling kiri ashabul shimal. Ini kena kiu panjang, jam di padang mahsyar. Terus berbandingkan di dunia ini 50,000 tahun satu hari jam. Ini disebutkan ta'udul malaikatu warruh fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, di dalam surat Al-Ma'arij. Tuan-tuan, sila rujuk ayat 4. Berbandingkan macam mana kita nak tunggu, nak kiu panjang dari umat Nabi Adam sehinggalah umat Rasulullah SAW. Kalau kita tak tambah nilai di dunia ini, kita terpaksa kiu. Ini dalilnya di dalam surah Al-Laili ayat 5 sehingga 10. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Adapun orang yang memberikan hartanya dan ia bertakwa, maka akan kami berikan laluan yang mudah kepadanya. Wa amma man bakhila wasta'na wa kazzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Adapun orang yang bakhil bin kedekut, maka akan kami berikan laluan yang susah kepadanya. Ramadan ini adalah juga bulan penyelesaian masalah. Bila kita ada problem, jangan risau. Ada sakit, jangan gundah. Munajat saja kepada Allah. Inilah bulan yang mustajabah doa. Tetapi ada syarat. Rasulullah SAW berpesan di dalam suatu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, man arada an tustajaba da'watuh wa an tukshafa kurbatuh falyufarrid an mu'sir. Barang sesiapa yang ingin doanya cepat direspon oleh Allah dan diselesaikan masalah dia, maka perbanyakkanlah infak. Maaf tuan-tuan, saya bagi contoh. Ini handphone, handset. Ini alat komunikasi dengan manusia, disebut hablum minan nas. Mesti ada 3 komponen pada ini handphone ini, barulah kita bisa berhubung dengan manusia yang lain. Yang pertama, dia line kena clear. Yang kedua, bateri kena full. Yang ketiga, top up kena cukup, kredit dia. Macam tu juga kita nak call Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini pun ada 3 syarat dia. Yang pertama, iman kepada yang gaib.
Yang kedua salat. Yang ketiga infak. Infak inilah top up dia. Sesiapa yang top upnya cukup, maka cepat dia terhubung dengan Sang Pencipta, Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan Allah, pastikan Ramadan ini adalah bulan kita nak booking syurga yang seluas langit dan bumi. Syurga itu amatlah mahal. Kenapa Allah Ta'ala mengganda-gandakan pahalanya? Supaya kita melayakkan diri masuk ke syurga Allah. Begitu sayangnya Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita. Berbagai fasiliti ada di dalam surga. Di dalam surah Al-Waqi'ah, walahmi tayrin mimma yastahun wa fakihatin mimma yatakhayyarun. Macam mana? Daging-daging burung apa saja yang kamu nak ada di dalam surga. Kalau buah-buahan apa yang belum pernah kita makan. Kalau di dunia ini kita makan daging balik puyuh, burung puyuh atau ayam golek, tetapi ada burung-burung yang tak pernah kita makan. Nanti sedap, seronok. Makan saja seronok di dalam surga itu. Dan di dalam surga tak adalah tandas lagi. Tandas tak ada dalam surga. Allah Subhanahu wa ta'ala tak nak mengkotori surganya dengan tandas-tandas. Kalau banglo-banglo, kalau semakin banyak semakin mahal banglo di dunia ini, semakin banyak tandas. Rasanya banglo itu ada yang 5 juta di Malaysia ini. Apatah lagi kita nak beli surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Tukarkan duit kita sekarang ini, money changer dia, kena transfer ke akaun. Duit itu sebenarnya tidak hilang. Jangan risau sama ada kita infak kepada kebajikan mana-mana. Sebenarnya bila kita infak itu, dia macam Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kita kepada telaga, suatu telaga. Dia telaga ini semakin kita ciduk air dia semakin keluar. Itulah berkah namanya. Al-barakah ini dia bukan tak habis-habis, tuan. Berkah ini boleh habis, tapi dia bertukar lagi, ditambah lagi. Ziyadatul khair namanya. Dia bertambah banyak, bertambah baik. Kalau yang kita gunakan untuk individu harta kita itu, macam kita gunakan air kolah lah. Semakin kita judul dia habis, lama-lama dia akan habis. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, saya datang ke Malaysia ini adalah pertama dulu saya datang ke UiTM, di mana masjid UiTM ada juga bantu mangsa tsunami Aceh, terutama juga kepada pusat komuniti Islam. Saya ada memberikan sijil kepada masjid, sudah pun saya serahkan. Juga saya sudah menyerahkan cenderamata yang sengaja saya bawa dari sana untuk penghargaan kami kepada pihak UiTM. Saya juga termotivasi datang ke Malaysia ini dengan sabda baginda Rasulullah SAW yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, as-sa'i 'alal armalati wal miskin kal mujahid fi sabilillah wa kal qa'im la yuftar wa kas sha'im la yuftir. Orang yang berusaha memberikan belanja kepada ibu tunggal, anak yatim, fakir miskin seperti jihad di jalan Allah, dan ibarat orang qiyamul lail yang tak pernah berhenti, dan ibarat orang yang berpuasa yang tak pernah berbuka. Oleh sebab itu tuan-tuan, saya diamanahkan anak yatim mangsa tsunami dulu tu, ada yang dicuri, ada yang dibawa ke Kanada, ke Australia. Budak-budak tu tak ada ibu bapa dia. Maka kami berinisiatif lah, beberapa tokoh-tokoh di sana ada yang meletakkan anak-anak yatim itu ke tempat saya. Saya menerima ini, amanah ini, dan saya komitmen untuk menjaga itu, untuk mendidik mereka. Dan sudah pun kita tubuhkan ma'had tahfidz, tuan-tuan yang mulia. Saya komitmen hidup dan matiku untuk itu. Semoga Allah Ta'ala redha kepada saya dan kepada masyarakat Aceh. Doakan kepada kami, Allah Ta'ala selalu mendugalah kami, tuan-tuan. Sebelum Ramadan lagi pun gempa sudah ada di Aceh Tengah. Itu 35 orang budak tiba-tiba di bangunan masjid meninggal. Tapi tak tsunami lah, dia terbelah gunung. Inilah tuan-tuan, yang amat terpenting, silalah jemput ke Aceh. Tempat saya tu di pinggirnya tu ada sungai. Dia cantik tempat dia. Sonok airnya jernih. Bawalah trip dari sini tu. Jangan tidur di hotel, tidur di tempat saya. Dia sonok di situ. Dia bakar-bakar ikan kelah ada dekat sana. Saya udah bela ikan kelah, air jernih. Dan air itu bisa untuk terapi juga. Dan kalau ada god-god apa maksudnya penyakit-penyakit, dan tuan berendam ke situ dalam saya ingat tak cukup dalam 1 jam, mesti 2 jam kompon tuan mandi.
Biiznillah ini. Kita jangan percayakan pada sungai. Dan dengan izin Allah penyakit itu hilang. Ini banyak yang kawan-kawan terjual, subhanallah Ustaz, ini bukan anugerah Allah Subhanahu wa taala. Jemputlah tuan-tuan. Tapi di sana itu kalau ditanya pada saya, kira-kira apa bantuan yang layak ataupun yang memang mustahak kita nak bagi. Di sana memang transportasi untuk alat-alat. Kadang orang-orang salat ke surau tu, pergi jamaah tu 2 km dia berjalan kaki. Sabar dia. Tapi kalau adalah macam jangankan bas lah besar sangat, band-band macam tulislah UATM tu. Saya sudah cakap dengan Profesor Rahimi, Prof, surau saya belum ada nama lagi, boleh tak Prof buat nama UATM? Betul ke Ustaz? Rasmikan sekali. Saya nanti jemput Gubernur dan jemput DO di sana. Kita buat satu majlis, bawa orang-orang UATM ni, insyaAllah. Itu saja. Barangkali siapa-siapa yang nak menginfakkan, pastikan kita supaya duit tu tidak hilang. Kita transfer saja ke akaun kita, ke bank Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya ini hanya sebagai fasilitator saja bagi tuan-tuan, untuk memudahkan tuan-tuan berinfak di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Harta-harta yang kita sayang itu, ada yang bagi ke Aceh Dinar, ada yang bagi gelang, dia nak tukar dengan syurga Allah. Nanti di akhirat dia akan ambil. Cukup setakat itu saja tuan-tuan. Maafkan saya. Selamat menjalani ibadah Ramadan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Begitulah serba sedikit ilmu yang begitu manfaat untuk kita, ditambah-tambah pula sekarang pada bulan Ramadan. Memang salah satu amalan kesukaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah bersedekah jariah. Oleh sebab itu, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tabung sedang bergerak. Harap-harap dia berhenti tu lama lah sikit. Kan kita teringat apa ayat yang Ustaz baca tadi. Memang benda yang paling bernilai di sisi Allah, infak yang paling bernilai di sisi Allah adalah infak yang paling kita sayang. Kalau kita ada RM10 dengan RM1 bagi RM10. Kalau yang mana cukupnya lah, insyaAllah. Baiklah, sekali lagi pihak majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada Ustaz di atas kesudian beliau untuk hadir daripada Aceh untuk sama-sama menyertai kita pada hari ini. Seterusnya memberi sedikit ilmu untuk kita sama-sama adaptasikan dalam kehidupan seharian kita. Baiklah, sebagai pengakhirnya, pihak majlis mempersilakan Puan Asmah Ma'ani Ma'ali, yakni Setiausaha Persatuan Pentadbir, untuk mengiringi Profesor Dr. Syaifah Aisyah Abdul Kadir, penolong Naib Chancellor UiTM, Percakapan Perdana, untuk menyampaikan cendera hati daripada pihak UiTM kepada Al-Fadhil Ustaz. Dipersilakan. Majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada Profesor. Baiklah, dengan berakhirnya majlis tadi, maka selesailah sudah majlis kita pada hari ini. Mudah-mudahan majlis kita pada hari ini mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala, yang baik daripada Allah, yang kurang itu daripada kelemahan diri saya sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habibi salam alaika, salawatullah alaika.
الملائكة